Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Muslimin dan muslimat, para penonton sekalian, kita meneruskan cerita kita dalam kisah Al-Yaumun Nabawi. Seharian dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambungan dalam siri yang ketiga di bawah tajuk Al-Majlisun Nabawi. Majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam siri yang lepas kita telah menceritakan bahawa Apabila selesai daripada salat subuh Baginda berzikir, berdoa dan bertanya khabar Serta menceritakan takbir mimpi dan lain-lainnya Maka Baginda balik ke rumah Apabila selesai balik ke rumah Nabi SAW datang semula ke masjid Baginda akan duduk di satu Sebuah, sebuah tiang yang bernama Sariyatul Muhajirin Tiang orang-orang muhajirin ia itulah pertengahan di pertengahan raudah. nabi kita sallallahu alaihi wasallam sentiasa duduk dan solat di dekat tiang tersebut setelah itu baginda duduk di sebelah timur masjid di dalam raudah, bersandar ke rumah aisyah hujrah aisyah radhiyallahu anha maka datanglah para sahabat melingkungi nabi SAW alaihi wasallam jadi ramailah sahabat-sahabat yang datang pada waktu ini. Ada kalanya ramai bilangan, ada kalanya kurang. Mengikut keadaan dan keperluan hidup mereka. Maka kalau ramai mereka akan duduk dua saf, sebelah kanannya dan sebelah kiri. Sehinggalah datang romongan-romongan delegasi mari daripada luar yang masuk maka maka mereka akan duduk dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bertanya hukum dan sebagainya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabat. Baginda akan bercakap sepatah demi sepatah, tidak terlalu cepat sehingga sampai peringkat orang tak faham. Dan biasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam suka bertanya kepada sahabat. Contohnya, Nabi kata, "Ala unabii'ukum bi akbaril kaba'ir?" nakkah "Tidak aku ceritakan kepada kamu tentang dosa besar yang besar." Sahabat akan jawab, Bala ya Rasulullah. Ya, naklah. Maka Nabi kata, Al-Isra'ku billah. Syirik terhadap Allah. Derhaka dua ibu bapa dan saksi palsu. Ada kalanya, Nabi tanya sahabat-sahabat untuk menarik perhatian mereka. Contohnya, apabila Nabi tanya, Atadruna manil muflis, siapakah di kalam muflis? Kamu tahu siapa itu muflis? Sahabat-sahabat akan menjawab, orang yang tidak ada dirham, yang tidak ada mata, tak ada benda, tak ada harta. Maka Nabi menceritakan, Innal muflis amin ummati. Muflis di kalangan umat aku, iaitulah orang yang datang pada hari kiamat membawa salat, puasa, zakat. Tapi dia juga telah datang dengan memaki orang ini, menuduh orang ini, makan harta orang ini, menumpahkan darah orang ini, memukul orang ini. Maka diambilnya kebajikan dia diberi kepada orang-orang yang tersebut. Apabila kebajikan yang sudah tidak ada, maka ketika itu diambilnya dosa-dosa orang yang telah diunayanya yang tersebut itu, kemudian diletakkan ke atas kepalanya, kemudian dicampak ke dalam raka wali Azubillah. Adakalanya, Nabi juga menggunakan pendekatan soalan, supaya mereka menjawab. Macam teka-teki lah kita kata. Uh, satu hari, orang bawa kepada Nabi, satu bekas daripada tamar. Nabi pun tanya, "Akhbiruni bi shajarin ar muslim Muslim. Ceritakan kepada aku satu pokok yang bandingannya seperti seorang laki-laki muslim. Yang pokok ini tidak gugur daunnya dan buahnya boleh dimakan bila-bila. Maka ramailah ada orang kata ini pokok di lembah sana, orang ni sebenarnya Nabi kata lah, lah, tidak tidak tak kena tak kena. Abdullah bin Umar pada waktu itu Karena orang yang ke-10 dia orang yang paling muda pada dalam majlis itu. Kata dia bin Umar, dia kata dalam hati dia lah aku nak kata dah anhan nakhlah. Ni pokok tamar ni. Bila aku tengok dalam majlis tu ada Sayyidina Abu Bakar, ada Umar, aku malu untuk bercakap. Ini sepatutnya adab. Orang-orang muda kalau ada orang tua, janganlah dia mendahului orang tua. Maka Nabi jawab wahyan naklah. Ini pokok tamar. Insya-Allah tentang kelebihan pokok tamar ini saya akan cerita dalam siri yang lain, insya-Allah. Nabi juga suka mengulang-ulang perkataannya tiga kali supaya orang yang dengar boleh faham dan orang yang tak terdengar daripada awalnya dapat menangkapnya kemudian. Ataupun tujuan diulang itu untuk menunjukkan kepada mubalaghah besarnya isu yang diperbincangkan. Contohnya dalam hadis dosa besar tadi. Nabi kata ala wa qauluzur zur. Ala wa syahadatul zur. Ingatlah besarnya dosa besar ini iaitu perkataan dusta dan saksi palsu. Sehingga Nabi kita mengulang-ulanginya sehingga sahabat kata lai tahu sakat. Mintalah Nabi kita berhenti kesian ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kalanya Nabi menggunakan pendekatan soalan mengejut. Contoh Nabi kata, Man asbah minkum liyaw Para sahabat semua, siapa di kalangan kamu hari ini berpuasa? Maka, sahabat-sahabat yang kalau tahu esok Nabi nak tanya berpuasa, tentulah mereka akan berpuasa pada malamnya. Tapi, soalan ini mengejut. Soalan on the spot kan? Abu Bakar jawab, Ana ya Rasulullah. Saya Rasulullah berpuasa. Nabi tanya lagi, siapa di kalangan kamu yang ziarah orang sakit hari ini? Semua sahabat diam Kecuali Abu Bakar kata saya Rasulullah Nabi tanya lagi siapa di kalangan kamu yang ikut jenazah hari ini Semua orang diam kecuali Abu Bakar Nabi tanya lagi man atama minkum yauma miskinan siapa yang beri makan pada orang miskin pada hari ini Fasa kata Abu Bakar kata saya ya Rasulullah Faqala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam majtama'at al-arba' fi mri'in fi yaumin illa dakhala al-jannah Tidak berkumpul dalam satu tidak terkumpul empat perlakuan ini kepada satu satu orang dalam satu hari kecuali dia ni akan masuk syurga itu dia panggil mangkap kedudukan tinggi pada Sayyidina Bakar tapi Nabi kita mendengar menggunakan pendekatan tanya soalan mengejut ada kalanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menggunakan pendekatan menjelaskan dalam keadaan ketika dia bercakap. Contohnya Nabi kita bercakap tentang amanah akan diangkatkan pada hari kiamat. Nabi kata seorang laki-laki tidur satu tidur kamu nak diambilnya amanah daripada hatinya tinggal lagi kesannya seperti kesan api kena atas kulit itu saja kemudian dia tidur lagi amanah itu diambil daripadanya daripada hatinya maka tinggallah sedikit lagi kajamrin jadi tinggal sikit demi sikit akhir sekali walaysa fi syai tak tinggal apa-apa Kemudian Nabi kita ambil batu fadah rajaha ala qadamihi. Nabi kita letak di atas kaki. Dia maknanya kesan tu goreh uh, atau panggil garisan ataupun tegoris sikit saja tu akhir sekali hilang gitu saja. Allahu akbar. Inilah di, di antara bandingan-bandingan yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam buat. Ada kalanya Nabi menggunakan uslub lukisan. Dia buat garisan itu contohnya Nabi kita buat garisan empat, empat persegi di atas tanah. Kemudian dia buat garisan tengah-tengah. Kemudian dia buat garisan di tepi. contohnya dalam gambar ni. Tengok gambar ni. Ha ni. Ini garisan yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam buat. Sebagai satu sebagai satu bandingan untuk mudah kita kita faham dan untuk mudah kita tengok. Ini dipanggil uslub tawdihi, uslub penjelasan. Dalam sekolah kita hari ni pun ada whiteboard, ada macam-macam yang kita buatkan, ada PowerPoint, ada slide. Maka Nabi tanya, "Apa ni? Garisan apa ini?" Sahabat kata, "Allah wa Rasulullah." Maka Nabi kata, "Hazal insan." Ini manusia. Yang yang hitam itu manusia, yang noktah itu manusia. Kemudian semua dia punya garisan itu uh, kiri kanan itu dia itulah. Uh, lingkungan umur dia setakat itu saja. Dan garisan yang panjang keluar itu, itulah cita-cita angan-angan manusia. Jadi, garisan yang tepi kiri kanan itu, itulah godaan-godaan yang akan mencabarnya. Ini dia salah satu daripada uslub Nabi kita SAW menggunakan pendekatan yang tersebut. Jadi, majlis Nabi SAW mempunyai majlis ilmu dan majlis nasihat. Majlis mengajar dan sebagainya. Dalam majlis ketika duduk bersama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak beristighfar. Sahabat-sahabat radhiyallahu anhum memerhatikan tidak jemunya Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar dan bertaubat. Ada sahabat mengira, menghitung. Satu majlis saja Nabi kita sebut seratus kali Rabbil firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Kita nak taubat, nak istighfar rasa jemu. Tengok, Nabi kita satu majlis saja seratus kali. Ada kalanya Nabi kita dibawa kanak-kanak untuk ditahnikkan dia. Maka Nabi kita uh, kunyah tamarnya dalam mulutnya. Kemudian diambil dengan air liurnya yang berkat itu. Dan diletakkan ke dalam mulut kanak-kanak itu. Allahu Akbar. Dan Nabi kita Alaihi Wasallam menamakan anak itu dan mengucap berkat ke atasnya. Jadi saya jelaskan di sini bahawa Nabi mempunyai keberkatan kerana itulah dia ambil air dia tu berkat tapi kita hari ni saya rasa tak ada hak lagi untuk kita kunyah mamah dia punya tamar tadi sebab air kita ni penuh dengan zikir ke penuh dengan mengumpat orang penuh dengan cerca orang lebih-lebih lagi kalau ustaz-ustaz yang isap Ustaz okok langsung tak ada hak untuk nak, anak mamah tamar ini kemudian dimasuk air liunya ke dalam mulut kanak-kanak insahlah diri kita siapa kita nak banding dengan Nabi SAW jadi memadailah kita ambil tamar itu kita celup air zam-zam contohnya maka diberi ke, kepada anak yang nak ditahnik itu contohnya lagi Abu Usaid Malik bin Rabi'ah As-Sa'idi dia bawa anak dia nama Al-Munzir kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika anak itu dilahirkan maka diletaknya Munzir ini atas riba Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu Nabi tengah sibuk lama sangat duduk tengah Nabi maka Abu Usaid angkat anaknya itu bawa balik Takut menyusahkan Nabi SAW Apabila Nabi kita selesai daripada berfikir Ataupun ada benda yang Nabi kita lakukan Mana Nabi kita sedap Selesai, Nabi tanya Mana anak tadi? Qala Abu Usid Ya Rasulullah Kami dah Dah, dah angkat Rasulullah hmm. Maka Nabi tanya dia Masmu, apa nama dia? Kamu namakan apa anak tadi? Qala fulan ya Rasulullah Nama sekian-sekian Maka Nabi kata Walakin sammihi asmihi al-munzir nah, jadi nabi kita letak nama kepada anak itu sendiri ada kalanya dibawa kepada nabi sallallahu alaihi wasallam buah-buah yang baru masak daripada kebun-kebun taman dan sebagainya maka nabi sallallahu alaihi wasallam ambil taman ini nabi kita berdoa Allahumma barik lana fi simarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina wa barakatan ma'a ila akhiril hadis. Jadi cantiklah kalau kita dapat buah-buah yang baru ni, buah durian ke, buah orang bawa kepada kita. Kita doakan keberkatan untuk mereka. Dan dalam majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga ada juga gurauan, ada juga cakap-cakap, tapi gurauan yang penuh beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana mereka sangat menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan seperti gurauan kita yang berdekah-dekah, ketawa yang tidak terkawal itu lebih daripada had. Allahu Akbar Pernah satu satu kali Nabi kita duduk dengan sahabat-sahabat Tiba-tiba datang seorang laki-laki daripada Al-Badiah, daripada daratan, daripada kebun Payakul inna rajulam ahli al-jannah istadzana rabbahu fi zari Nabi SAW beritahu Seorang laki-laki daripada penduduk syurga Minta izin nak nak menanam di, di syurga Qal Allah Taala pun berfirman padanya alasta fi masyita mubalah apa yang kamu nak faqala ya bala ya rabbi nak tu ya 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 Allah walakin uhibbi an azra tapi saya suka nak menanam dalam syurga nak menanam lagi qala fa bazara maka dia pun tak benih ketika itu tumbuhlah benihnya cepat naik dan dia pun dapat ambil buahnya fakana amsal jibal buah dia macam bukit besar fayaqulullah dunaka ya bani adam cukuplah hai anak adam fa innahu la yusbiuka syai manusia ni tak akan kenyang dengan apa yang dia nak dia nak lagi nak lagi nak lagi bila nabi selesai daripada menceritakan tentang cerita ahli syurga tadi arabi pak cik badu yang ada dekat nabi sallallahu alaihi wasallam berkata ya rasulullah wallahi la tajiduhu illa qurasyian aw ansarian Ya Rasulullah, saya rasa lah orang oh, pakcik yang dalam nak menanam dalam syurga itu sama dia dia orang Quraisy ataupun dia orang Ansar, orang Madinah kerana mereka lah orang yang uh, tuan kebun yang suka bertanam. Adapun kami, kami bukan ahli ahli bercucuk tanam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam maka orang dalam majlis tadi semuanya ketawa. Nabi juga suka sallallahu alaihi wasallam. Jadi mula jadi majlis yang Nabi kita duduk ni majlis untuk menerima tetamu daripada luar dipanggil al-wufud kerana biasanya mereka ni akan tidur di luar bandar Madinah bila cerah baru mereka masuk ke Madinah. Jadi para sahabat yang lain-lain dah mula dah bercakap dengan Nabi ketika selepas solat fajar tadi. Di antara rombongan yang datang iaitu al-mudariyin, puak-puak mutar. Mereka datang pada siang hari. Nabi nampaklah mereka ni terlalu miskin dan fakir. Pakaiannya koyak, tubuh mereka pucat, kurus. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkhutbah selepas solat Zuhur menggalakkan untuk bersedekah. Maka adalah sahabat-sahabat bawa makanan, bawa pakaian dan sebagainya sehinggalah timbul Nabi kita bersabda man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Siapa yang buat satu sunnah yang baik dalam Islam ini maka mereka akan dapat pahala orang yang melakukannya ila akhiril hadis. Sana di sini bukan makna mereka reka ibadat tapi menghidupkan suasana. Satu lagi rombongan wafdu Abdul Qais yang datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Ahsa maka Nabi kita mengucap selamat datang kepada mereka marhaban bil wafdi ghaira khazaya wala nadama dan dalam majlis ini jugalah yaghlibuz zan kuatlah sangkaan kitanya Jibril juga datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam rupa yang seorang lelaki-lelaki yang berpakaian putih sebagaimana dalam hadis masyhur yang disebut dengan nama hadis Jibril yang bertanya tentang iman, Islam dan bertanya Islam, iman dan ihsan dan hal kiamat. Dalam majlis ini juga datang seorang yang bernama Dimam Ibnu Sa'labah radhiyallahu anhu. Maka dia parking unta dia di masjid. Parking unta dia, kemudian dia masuk dia tanya. Ibnu Abdul Muttalib ni anak cucu Abdul Muttalib kan ni? Dia tak kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala tukah? Ya. Qal, saya nak tanya awak. Dan soalan ini agak keras sikit. Saya hayar harap Tuhan tuan jangan ambil hati dengan saya. Nabi kata sal amma badalak. Nabi tanya tanyalah apa yang kamu nak tanya. Qal inni sa'iduka. Qal dia pun tanya tentang rukun Islam. Kemudian bila Nabi jawab, dia berkata wallazi ba'asaka bil haq. La azidu 'alaihi wa la anqus. Demi Tuhan yang membangkitkan tuan dengan benar saya akan tak akan tambah tak akan kurang lagi. Mana dia terima Islam tadi dia tak dia kata aku tak tambah lagi. Bila dia pergi Nabi SAW bersabda faqihar rajulu orang ni cepat faham ajaran kita la in sadaqa la yadkhul jannah. Kalau benar yang dia janji tadi maka dia ahli syurga. Dalam majlis ini juga adalah majlis persidangan ataupun mesyuarat Nabi SAW untuk berperang seperti keputusan perang Uhud, perang Khandaq dan lain-lainnya sebagaimana perintah Allah wasyawirhum fil amri sahabat-sahabat radhiyallahu anhum sentiasa silih bergilir datang sebagaimana kata Sayyidina Umar aku dengan seorang lelaki-lelaki ansar di pada awal Madinah gilir sekali aku ke kebun sekali dia pergi ke masjid begitulah keadaan betapa haris para sahabat ini di antara mencari rezeki dan mencari ilmu Allahu akbar jadi Nabi kita duduk dengan para sahabat sangat simple. Kadang-kadang orang luar datang, tak kenal pun Nabi SAW. Sehingga mereka terpaksa bertanya, Ibn Abdul Muttalib, ini cucu Abdul Muttalib, dan lain-lain lagi. Sebagaimana, wakana, uh, uh, dia disebut tempat Nabi kita juga, juga dakkah. Tempat tinggi di belakang masjid Nabi SAW. Bila dibuat tempat ini, barulah orang tahu ini tempat Nabi kita duduk. Sebagaimana datangnya Amul Wufud pada tahun 9 Hijrah. Ada kalanya dihadiahkan kepada Nabi SAW makanan Sedang Nabi duduk dengan para sahabat Kata Samurah bin Judub Sedang kami duduk dengan, dengan Nabi SAW Ketika itu ada orang bawa satu bekas Sarit Bubur sarit nama sedap Makan Nabi kita makan Makan juga orang lain makan Maka sentiasalah kaum itu yang ramai itu bergilir Orang ini naik makan Orang ini turun naik makan sampai hampir zuhur jadi gili-gili makan faqalahu rajul hal kana tamud ta'am Apakah kemak tambah makan ni ditambah-tambah? Mana ada orang mari tambah makan ni tak habis-habis daripada pagi sampai Zuhur ni? Qal amma min al-ardi fala. Kalau kata daripada bumi tak ada orang tambah. Illa an takun kana tumadu min as-sama' tapi makan ini mendapat tambahan daripada langit. Ini mukjizat Nabi SAW. Ada kalanya orang bagi hadiah kepada Nabi kambing. Pada waktu itu makanan sangat sedikit. Maka Nabi kita beritahu kepada ahlinya, Aslihu Haziz masaklah kambing ini dan buat uh, roti. Fasridu wa gharifu alih. Maka Nabi kita SAW wasallam uh, panggil orang untuk makan dan sebagainya. Nabi kita mempunyai satu bekas, Qas'ah. Nama dia Al-Gharraq. Al-Gharraq ni besar bekasnya, empat orang kena usung akak naik. Nah, jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebagai suka bagi jamuan kepada sahabat-sahabat. Maka Nabi kata inna Allah jal azza wa jalla ja'alani 'abdan kariman wala la malam yaj'alni jabbaran anidan. Jadi seorang laki-laki mari tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat-sahabat dia liku duk makan sekali yang ramai. Arab dia tanya, "Apa ini? Cara duduk macam ni?" Ini bukan cara pemimpin, bukan cara raja ini. Nabi kata Allah Taala jadi aku ni hamba yang mulia. Allah tak jadi tak aku ni seorang pemimpin yang ganas, yang yang keras. Kulu menjawab ini. Makan tepi-tepi, jangan makan tengah-tengah. Nabi ajar adab makan, makan di tepi-tepi jangan ambil di tengah. Yubarak fi maka kamu akan dapat berkat daripada Allah Azza wa Jalla. Sedang duk makan Nabi kita bersabda khuzu wa kulu. Nabi kata ambil dan makanlah. Fa wallazi nafsu Muhammadin billah tuftahunna alaikum faris warum akan dibuka negara Paris dengan Rom akan kamu ambil hatta yaksurut yaksurut ta'am sehingga banyak makanan-makanan akan dapat fala yuzkaru alaihi smullah makanan banyak tapi orang makan tak sebut lagi nama Allah subhanallah maka majlis nabi itu ada kalanya nabi duduk lama dan ada kalanya duduk sekejap akhir majlis ini pada Jumaat sekalian kita ambil perhatian di sini di akhir majlis ketika nabi sallallahu alaihi wasallam nak bangun daripada majlis Biasanya baginda akan baca doa Subhanakallahumma rabi wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih nah, Ini dipanggil oh, sahabat tangga Rasulullah Banyak sekali kami dengan Rasulullah baca doa ini Nabi kata apa? Huwa ma yakunu fil In majlis Ini menjadi penghapus dosa, penghapus segala kesalahan dalam majlis ini kalau kita ada terlebih cakap dan sebagainya tapi kalau majlis mengumpat baca ni pun kena taubat tak jadi tak cukup dengan sekak ni saja uh, Aisyah pernah tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bacaan ini Nabi kata araka tahtimu biha ulal kalimat selalu saya tengok tuan tamatkan dengan bacaan ini dalam majlisnya dalam baca dalam solat qal kata Nabi sallallahu alaihi wasallam qal man qala khairan kana haula kalimat taban alaihi iraimke siapa dia bercakap baik dalam majlis maka bacaan kita tadi kafaratul majlis itu dia akan jadi penutup kepada cop ke atas ibadat kebaikan cakapan kita wa man kufa kunna kafaratullah tapi kalau cakap tak baik maka dia menjadi penghapuskan kesalahan tersebut Allahuakbar jarang sekali nabi kita bangun daripada majlis sehingga nabi kita berdoa untuk sahabat-sahabatnya di antara doa yang dibaca ikut semua tuan-tuan اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا هم ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا Ha, jadi bacaan ini tuan-tuan boleh tengok dalam kitab yang saya terjemahkan nama dia Perisai Muslim eh? kemudian sahabat-sahabat pun berpisah masing-masing balik ke rumah ataupun pergi buat kerja untuk Qailulah tidur seketika sebelum zuhur. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam balik ke rumahnya untuk tidur qailulah. Dan ada kalanya Nabi kita pergi ke pasar-pasar di Madinah menziarahi orang ataupun menunaikan jemputan ataupun untuk menunaikan keperluannya sendiri. Wallahu alam. Insya-Allah kita akan sambung dalam siri yang keempat. Yamshi fil aswaq. Nabi kita berjalan di pasar. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته